Tahu kan? Tanjat itu kan lalu arimnya ana urai orang di kalki irpan. Tamil orang berdiri ekam, anda urai ayat itu pulai endbari kali. Endbari nahl endbari di kalki sila negara matang kapil mandar. Indah Pradesh ini, kerana makan itu mandor urai mandiri ekam. Nama banyak orang ini kepadat pun tak manang orang yang ada lalai. Indah thale pilih, orang sebagai putera mak Tamil orang berdiri ekam beri ekam tadi. Mereka beriwan orang asyik parve kunda, orang berisi tanjat urai betul soli ekam tadi. The one more end by now we didn't get to Ponda Allah. Arasa in Gilga Buddhist, Mananda Hala delay, single a prayer in a wall, Arasa, Totetiana, Urukumra Kumla Kapata, Tamil Makal, Ninda Halama, the Sigapata, one more end, Satya Poratanga in Poli in Pin, Nerikari Kumla Kapata. Our man says over the Satya Poratanga, one way all Arakapatan. Ayat yang amat tiada aman di hari, kalian cincal itu tetap guna dar hari. Ini dulu sebab kan hari baru itu, yang beri yang berkenaan dar sebab. Ini kepuriya, sendiri aman ayat itu, tahap benar benar. Esok dia orang bandar na ayat itu pun dar. Tanah sih ke bandar, ibu tiada aman tiada langgari. Cincal itu, kalian cincal itu tetap itu guna beri mereka. Ayat sih ke bandar, anda sahaja itu yang guna dar. Ayat yang amat tiada aman. Anda sahaja itu edit deh. Tamil Pradesh yang lirik aku dia, Warna Pradesh yang lirik aku dia. Apa tu diri anda? Tamil Pradesh kecil ini thaya berkat. Ini lirik aku dia. Kalau kita cerita lirik kumunal, kalau perayaan Parlimen lirik, boleh jenazah tu yang lebih ramah lirik ni. Aduk lirik aku dia, ada lirik kumunal. Aja dia ambat dia ada lagi. Anak nama lirik aku berkat. Tamil Pradesh kecil ini sendiri dah muda thaya berkat. Satu yang kita boleh tanya cerita hari ini. Nyaya macam itu orang nyaya macam ini nyaya orang nyaya macam satu. Warna Pradesh ni leh. Paling lembah mahal, anjuran lembah mahal. Padahal kita kuli, tamu lembah, tamu sonda kuli le, tamu tahaya hati le, thoran itu pesa kuli orang kan, mel, orang mana itu ni percik jari kanan. Satu ini kita mahal, orang poratan jenar. Anja poratam, anja cara kita tu, single, lara sampai kena lari tu ni kita pergi. Tamu makar orang bandar itu lulu, baru bandar itu poratan tu Orang tanjai lahan angin, orang bandar itu korat itu keluar angin. Nunda sahaja macam, orang itu kori kiri marka pergi. Nama kereta niaya mana kori kiri niara hari juga pergi. Ada jenjala orang bandar itu korat itu keluar angin. Arah itu pada iya kerja tu deh. Arah peran itu pada iya kerja ini, anak muda kita ada lagi bicara. Anak, ini arah bahasa ni lama kerja. Orang bandar itu korat itu keluar. Tamil makal thanda pergi aja. Enak, anda ni orang ni luar angin, orang sahaja ini sahaja kami kerja. Anda hendak tiada aman dek, kalau orang nak bodoh, kalau kita, aduh, ini hendak dimudah, mudah kalau orang dingin orang kalau. Ambil ayat lagi, ambil tiada orang nak tadi, ambil detail ni mana tu, ayat lagi, hendak tiada orang nak tadi. Mungkin siri pun ada ni dek, ini kalau paling mudah ni, dingin jauh beri kita. Anda kalau orang hendak tadi, ini beri ke putih ya, jualan di ini ya, tiada orang nak beri ke putih, apa dah, kata hendak tiada orang, apa mandor dia, dia betul. Mandor ni, jangan siapa macam mati orang, dia ni. Jangan tu bila mulai korang dapat orang. Ini beri ke putih, mana ini ya, mana. Awal anda juta anda kalau baru tin pin kuri pinta ini sini orang makan ini unar pun kena ini beres beres mana ini kalau baru nampak bodi so ni empati muda boleh alat cerdik kalau baru nampak tu. Akhirnya, saya anda single orang unar boleh saya mati kini ni patut ikat. Ada orang yang baru ni kuri pinta anda paling baru kuri ini kena kita ini kalau engineer ni kena ini pakar. Awal itu semua kura kura kuri pinta. Ni kan bos sama ni lembut berubah ini ubah mana ni lembek kan dah. Oru bandung ay pora ata tikitik chendam. An arah anda thala ata tikda naatla yendat yendati yendati muka manje tangga tu evanet ne niil mana thila achi oru evu mukhya manade. Oru viriwaan orai. Adi oru kathu kuri pirin da. Naangal. Tamil makkal vidhale arai evan muda hathan. Singala makkal achi niil ne thegaala thi vidhale arai evan. Avara ne neli oru muva hirikin. Adi matte malle. Orang itu lenggan itu orang kapitta makar bawal dengar lo, anggal lah, mawar puri, berdarai itu poraan orang itu kapitta makar tanggal, itu korup pernah. Mika panembalan orang, anu ayat itu kenal ya, anu ayat anggal orang itu panembalan orang itu korup pernah nama orang ini. Orang juta muri pura mura le, barat bela kerenda apa cerita le, sahaja ini dia. Ini kapitta itu orang barat bela kiri, ibarat kalau cerita bukti, ada barat bela kerenda apa cerita le. Ada yang bin mana juta tu tojo. Kalau dia mami juta tu foto ala juta tu. Nama kan, berbila kau pindo juta tu tulang tu. Anal, itu salah tu. Indah berbila kontra kerja berkerja. Ada yang zaman ada siapa borat atau ini.
நாம் தொடர்ந்து மேற்கொள்ள வேண்டும். அந்த ஒன்றைதான் எமது தமிழ் மக்களுடைய இங்கு இருப்பையும் அவர்களுடைய தாயக பிரதேசங்களையும் அவருடைய பாதுகாப்புக்கும் எதிர்கால சுபீட்சமான வாழ்வுக்கும் ஒரு நம்பிக்கையான அரசியல் தீர்வாக இருக்கும். அதுவரையும் நாங்கள் தொடர்ந்து அந்த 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 இலக்கை அடைவதற்கான எமது போராட்டத்தை தொடர்ந்து சர்வதேச ரீதியாகவும் அரசியல் ரீதியாகவும் நாங்கள் கலை ரீதியாக இங்கே இருக்கக்கூடிய கலை ரீதியாக அவர்கள் விளங்கப்படுத்தினார். கிழக்கு மாகாண சூழ்நிலை நாளை வரப்போகிற தேர்தல்கள் அவ்வாறான சகல சூழ்நிலை விளங்கிக் கொண்டு அது வடக்கு மாகாணத்துக்கு பொருத்தமான நிலைமையை நாங்கள் வடக்கு மாகாணத்தில் எடுப்போம். கிழக்கு மாகாண சூழ்நிலை அது இங்குள்ள நிலைமைகளுக்கு ஏற்ற மாதிரி எடுப்போம். அவ்வாறாக எமது இங்க இருக்கக்கூடிய வடகிழக்கு வாழக்கூடிய தமிழ் மக்கள் தமது அரசியல் உரிமை போராட்டத்தை தொடர்ந்து நாம் தொடர்ந்து உயிர்த்துடிப்புடன் வைத்துக் கொள்வதன் மூலம்தான் எமது எதிர்கால இருப்பையும் எமது அரசியல் இலக்கையும் நாம் அடையலாம் என கூறி நாம் விடைபெறுகிறேன்.